Hi guys, okay, hari ni kita ada sebiji beza. Owner kata kereta ni dia buat e-hailing sebenarnya. Kalau anda tengok dia punya mileage pun baru RM110,000, tak adalah tinggi sangat. And masa saya test drive, pada bahagian suspension dia tak adalah macam bunyi bertukang sangat. Bunyi sikit-sikit tu adalah. And owner kata dia nak tukar full set tu lho, barang-barang bawah, sebab dia nak sedapkan balik kereta dia punya handling. And kepada anda yang pakai beza, so inilah dia ke semua part-part yang beza pakai. Macam biasa je, macam mostly kereta pakai absorber, dry shaft, lepas tu yang ni pula tie rod end, rack end yang bersambung pada steering rack, lepas tu bearing tayar, brake pad. Lebih kurang sama je dengan semua Produa. Cuma dia untuk beza ni, dia tak pakai steering bush tau, sebab untuk steering rack beza ni dia terus mount, dia terus melekat dekat subframe. Yang ni pula adalah mounting engine. Lepas tu kita pakai balik absorber mounting. Yang ni full rubber lah untuk kita comfort kan, tak keras sangat. Lepas tu oil seal pun kita sekali jalan lah, sebab kita malas nanti dah pasang apa semua di leaking, dua kali kerja pula kan. And macam biasa, yang ni adalah getah-getah, tapak coil spring. Lepas tu absorber link, yang ni untuk mantapkan handling lah. And macam biasa lah, kalau anda tengah cari barang-barang suspension, nak yang berkualiti tapi tak nak mahal sangat, maybe anda boleh try consider brand Mounting King ni. Nanti link saya letak dekat bawah. So inilah dia barang-barang. And yang ni pula pada bahagian belakang. Yang macam belakang ni dia tak complicated sangat, part-part dia tak banyak sangat. Yang macam bearing tayar, absorber, lepas tu brake shoe, brake pump, lepas tu absorber punya bush. Lepas tu yang ni axle bush. Yang ni susah sikit lah nak tukar. Harga barang murah je, tapi nak tukar kena pergi press dia keluar, kena hantar engineering. Lepas tu barang yang kecil-kecil macam ni lah. So kepada pengguna beza, nak sedapkan kereta anda, boleh tekan link dekat bawah. Alright, kita jumpa lagi next time.